Om te welcome by into the Bianon TV Saban. Abiu. Hola, hola. Pulbola li jadi ditaja o Marxis. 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 Om te bidil be kadir be dulu tu be de tu be sai te. Fot one moment tai ta be do vuto nyo kong itelio. Bruto. Bruto. Bruto, bruto. Bruto. Di perboli turis macam bahasa Jepun pula aku cakap dah ni. Azlan Shah Fazil. Ah. Muhammad Azlan Shah. Bruto. Spanyoli. Spanyol. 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 Spanyoli. Tobi. Pur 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 pur. Saya merasakan pemain Itali pertahanan ini seperti bermain ikan bilis lah. Di mana di mana bola semua kumpul di situ. Di mana bola di kiri dia semua di kiri. Okey Azlan. Apa itu strategi ya Itali? Sebelum itu terima sebuah lagu. Bolaku, bolamu. Sekarang pusur tu tu ada Muhammad Al Hakim Ireland. Kau tu, Azhari. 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 Ya kau tu. Crucial. Okay, sekian ultima asu. Atau si lebe on demere kadu uti izok betul Italia diskutito di bawah. Gracias, gracias. Gracias, gracias. Isabella. Isabella. Isabella adalah Samarinda? Ya. Tudo ade undu sokat di bawah. Di terima kasih sila undi mereka di bawah ini. Thank you very much. Tomorrow. Gracias. Gracias.